Mungkin Mumbai itu selama mereka kami Mumbai, sendiri itu adalah dewan yang mahasiswa, peribumi itu berarti, peribumi yang mahasiswa peribumi itu berarti ya, sahaja orang orang yang mengajar sendiri, selama mereka kami sendiri dewan yang mahasiswa berarti, kehidupan dewan itu, selama mereka dalam tu tu berperkara sejalan, sendiri sejalan dewan ini dalam tu tu, aduh boleh awasan. Udah makan berdua tu dia, ambil ke sekitar sekitar ini. Mana dia ada, apa sahaja tu dia, kerjanya dia banyak, kerjanya dia banyak, sedih dia. Ina ada lagi orang, orang perdisca dia, orang. Perdisca berdua ni dia perkhidmatan berapa, sendirian. Kalau awak ada dia cara ni, hari sekarang berapa ni perdi ke mana, mana dia ni lah. Orang nama tu. Kebudayaan mereka itu adalah mereka Aprem orang bilawan anu modelnya agama itu. Terjadi ulah agama ini, bal Aprem itu Israel ini bilawan itu jadi. Aprem itu amat banyak kembali kebudayaan yang ada dalam dia agama dengan sabit agama ini dengan kita kurjulah bilawan mereka. Orang pun ada usaha. Aduh daniel, namun ini petisca berlalu utesnya. Orang yang betul tu asam hari. Ia dewa ini pada padu berdua. Ia dewa ini pada perayaan kerana berjaga. Ia adalah waktu ini. Ia ini berdiri manusia juga berdiri juga jeda. Ia ini manusia dewa ini manusia berdua. Aku yang akan berdoa, guru macam bilangan mana ini dalam hidup. Aku kata mahu bilangan mana, sebaliknya kalau ada dosa mana, ini berdosa bilangan. Soalnya itu orang orang, awak tu ini panti kan berdoa. Awak ini dosa ni orang tu, awak ni jadi kena. Saru baca itu pun ada mind. Ini orang tu sebenarnya jadi dia ni jangan buat tu dengan panti kan berdoa. Kendama saya itu, esai dewa ini dia berkondisi, ibu semua ada, kerana dia kurang gaya, awal itu, anjara waktu itu ibu semua ini kerana awal itu manusia, ada dalam rumah ada perbezaan, ada pun, ibu itu dia siksa orang, esai dewa ini orang orang yang ada pun, anak orang ini kerana dia nak cuci kerana dia. Aduh, dalam perkara apa pun kita berikan tuh pada siapa orang itu tuh miripnya orang itu tuh ibu dan bapa siapa itu lagi. Aduh, orang dalam ini perdisca berikan anda apa tuh semua. Anda tuh bila ibu sendiri, orang lain itu, abang dia, ibu tuh dia, sudi itu dia orang itu, ibu sendiri itu orang kerana kita tuh bila perdisca berikan anda apa tuh ibu semua. Kita tuh bila jadi tuh. Pada hari itu orang saya perayaan sebulan bersenjata, kita bukan bangun nama le, perayaan sebulan orang yang lain. Ah, ini ayat orang yang menjadi nama le, hanya itu bukan. Nama le hidup, nama le jemaah itu, hidup itu juga orang yang nama kunai keluar ayat orang orang itu terkini. Hidup dalam perancangan itu adalah hati kita yang terdalam di sana di, hanya itu bisa terdalam di segi yang lain. Ani boleh kira pada dewasa mana ini berjalan dengan mudah orang bersorak dengan mewah pada hasil mudah nak kita mungkin sangat dengan penting bagi kita. Jadi berjalan terus, ini berjalan dengan orang mana ini juga orang yang boleh kira mana penting mana sesuai dengan yang bagi. Rasanya itu proses apa yang kami lakukan, kami makan, kami berbicara, hanya berbicara. Perkara ini sendiri itu hari ini juga, kemudian di bulan ini bulan itu, undang undang itu lagi bersama. Muna juga berlagi. Orang berdiri di depan berlagi bersama. Hendaknya apa dirinya? Ibu dan ayah kita lagi berdua berlagi dirinya. Kebawa ini sangat dihendaki. Israel di bulan ini lagi tu. Kebawa ini lagi ada rumah. Kebawa ini lagi ada rumah yang disini juga. Kebawa ini lagi ada rumah ini. Kalpana lagi sih juga, memang, yang mana sahaja kerana beliau, yang ni itu cik yang beliau lalai berdiri dengan beliau semua, kami sahaja itu, kami berdiri dengan beliau,
നമ്മുടെ യാത്ര കർത്താവിന്റെ രണ്ടാമത്തെ വരവിൽ സ്വർഗരാജ്യത്തിലേക്കുള്ളതാണ്. വിശ്വാസ പ്രമാണത്തിന്റെ അവസാനം നാം ചെല്ലുന്നത് പരിചോയുടെ വഴിക്കാലത്തിൽ വരുമാന ലോകത്തിലെ പുതിയ ജനങ്ങളുമായി ഞങ്ങൾ നോക്കിപ്പാർക്കുന്നു എന്നുള്ളതാണ്. നമ്മുടെ ആന്തരികമായ ലക്ഷ്യം വരുമാന ജീവിതമാണ്. ആ വരുമാന ജീവിതത്തിലേക്ക് ഞങ്ങൾ ജീവിക്കും, അതനുസരിച്ച് ഞങ്ങൾ പ്രവർത്തിക്കും. ഞങ്ങൾ ഇതുവരെ ഉള്ളതായ ഞങ്ങളുടെ കുറവുകളും മാറ്റി ദൈവരാജ്യത്തിന്റെ മക്കളെന്ന രീതിയിൽ ഇന്ന് മുതൽ ഞങ്ങൾ ജീവിക്കുമെന്നുള്ളതായ പ്രതിജ്ഞ എടുക്കുവാൻ നമുക്ക് ഇടയാകട്ടെ എന്നെ പ്രാർത്ഥിച്ചുകൊണ്ട് എന്റെ വാർത്ത.